Kementerian Kesihatan akan meneruskan tumpuan kepada isu pasca banjir bagi mengelakkan masalah kesihatan di negeri terjejas banjir terutamanya di Kelantan. Antara tindakan awal, pasukan kesihatan akan melakukan aktiviti kawalan dan pencegahan penyakit berjangkit dan wabak. Seramai 42 pasukan kesihatan dari luar negeri Kelantan telah digerakkan ke seluruh daerah terlibat bagi membantu aktiviti itu. Penggunaan hand sanitizer amat digalakkan bagi menjaga kebersihan diri, terutamanya bagi kawasan yang mempunyai masalah bekalan air bersih. KKM akan membekalkan kebuduhan itu ke pusat pemindahan bagi kegunaan penduduk terjejas, terutamanya pengendali makanan. KKM turut menasihatkan sukarelawan yang melaksanakan kerja-kerja pembersihan di klinik kesihatan atau hospital yang terjejas banjir menggunakan alat pelindungan diri yang bersesuaian semasa menjalankan aktiviti tersebut. Antaranya memakai but dan sarung tangan getah serta memakai baju lengan panjang dan berseluar panjang. Individu yang mempunyai masalah kulit atau luka tidak digalakkan terlibat dalam aktiviti pembersihan. Pemakaian penutup hidung dan mulut juga amat digalakkan semasa melakukan aktiviti pembersihan apabila lumpur sudah mula kering dan menghasilkan debu. Orang awam dinasihatkan supaya segera datang ke klinik bagi membantu pemeriksaan ataupun membuat pemeriksaan dan rawatan sekiranya menghadapi masalah kesihatan seperti demam, cirit-birit atau muntah-muntah. Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Malaysia NUTP mencadangkan yuran persekolahan bagi anak mangsa-mangsa banjir ditangguhkan sehingga pertengahan atau akhir tahun ini bagi meringankan beban mereka. Setiausaha agungnya Lok Yim Peng berkata NUTP menyokong cadangan sebuah badan bukan kerajaan NGO supaya pembayaran yuran itu ditangguhkan. Menurut LOK NUTP bersetuju dengan cadangan itu kerana ia dapat meringankan beban pelajar dan ibu bapa yang tidak mampu nak bayar yuran selepas dilanda banjir teruk. Beliau juga meminta Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG menangguhkan yuran PIBG buat sementara waktu kepada mangsa banjir. Yuran berbagai termasuk yuran PIBG biasanya boleh bermula kurang daripada 100 sehingga 200 ringgit untuk seorang pelajar bergantung kepada sekolah dan PIBG. Beliau turut meminta NGO dan syarikat swasta supaya tampil ke hadapan mengulurkan bantuan kepada pelajar yang dilanda bencana banjir yang melibatkan lebih 200,000 mangsa di seluruh negara terutamanya di Pantai Timur. Penduduk tidak perlu menunggu sehingga keadaan bertambah teruk sebelum bersedia untuk berpindah ke pusat pemindahan. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Abdul Rahim Bakri menasihatkan agar mereka yang terlibat segera berpindah ke pusat pemindahan apabila diarah berbuat demikian. Beliau yang juga anggota Parlimen Kudat berkata pengurusan berkaitan dengannya dilakukan jawatan kuasa bencana banjir peringkat daerah melibatkan semua agensi kerajaan yang dipengerusikan pegawai daerah masing-masing. Semua pengerusi jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung serta ketua kampung perlu bersikap proaktif dan sentiasa bersiap sedia menghadapi bencana dengan menghubungi bilik operasi banjir. Dalam menangani bencana banjir di kawasan utara Sabah khususnya di Kota Belud, Pitas dan Kudat, Brigade Kelima Infanteri Malaysia juga telah menghantar 64 anggota, 6 bot dan 8 trak. Tiga tan untuk membantu proses pemindahan di samping menyediakan pasukan perubatan bagi memberi perkhidmatan kesihatan. Sebuah bas unit bergerak Jabatan Pendaftaran Negara JPN berlepas ke Pantai Timur bersama lebih 200 sukarelawan warga kerja JPN melalui misi ihsan banjir Jabatan Berkenaan. Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan JPN Datin Sri Elena Chiang Abdullah yang mengetuai misi berkenaan berkata, bas itu akan berhenti di beberapa lokasi di Pahang, Terengganu dan Kelantan bagi memberi peluang kepada penduduk terjejas banjir membuat permohonan MyCard dan mendapatkan salinan sijil kelahiran. Mereka boleh memilih pejabat JPN terdekat untuk mengambil MyCard dan salinan sijil kelahiran yang dipohon apabila dokumen berkenaan siap. Misi Isan Banjir JPN turut membawa bahan makanan, peralatan memasak, peralatan untuk mencuci dan air mineral. Sebahagian daripada anggota misi ini akan ke Perak sementara yang lainnya ke negeri-negeri di Pantai Timur. Misi mengambil masa seminggu yang antara objektifnya membersihkan pejabat-pejabat JPN yang dilanda banjir selain membantu membersihkan kuartus warga kerja JPN dan kediaman penduduk. Antara pejabat JPN yang teruk dilanda banjir adalah di Tanah Merah, Kelantan yang mana air banjir hampir mencecah bumbung pejabat. Turut menghulurkan bantuan kepada penduduk terjejas banjir di pantai timur, sukarelawan Darul Takzim dari Johor. Mereka bukan sahaja menghantar bantuan makanan serta pakaian, malah anggota sukarelawan turut terlibat. Konvoi yang disertai 200 sukarelawan ini bakal ke tiga daerah di Kebaman, Terengganu dan Tumpat serta Kuala Krai di Kelantan sehingga 7 Januari ini. Turut dihantar ke lokasi terlibat barangan keperluan menggunakan dua buah trailer, sebuah lori lima tandat 16 kenderaan. untuk mengadakan misi pasca banjir muafakat Johor yang mana yang amat berhormat Menteri Besar Johor mengarahkan sekurang dan darul takzim di 10 buah daerah yang ada di negeri Johor ini untuk bergerak. Sebenarnya kita dah bergerak 2 minggu yang lalu lah dalam skala yang kecil di daerah-daerah pergi ke uh, kawasan pantai timur. Menurut Rohisya, misi bantuan sukarelawan pasca bencana banjir itu mula beroperasi sejak dua minggu lalu bagi mengumpulkan barang-barang terpakai dan wang ringgit. Misi ini berjaya mengumpulkan RM11,500 untuk disalurkan kepada penduduk terjejas di tiga daerah yang akan disinggahi nanti. Beliau ditemui selepas majlis pelepasan konvoi misi bantuan itu di Larkin yang dirasmikan Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin. Datuk Muhammad Khalid berharap dengan penumbuhan sukarelawan Darul Takzim ini dapat menggalakkan pelibatan belia dalam bidang kesukarelawan termasuk melibatkan kejadian bencana ataupun hal-hal kesihatan. Kita uh, memang telah wujudkan sukarelawanan uh, Darul Takzim ini dan hari ini apabila berlakunya bencana banjir ia menjadi uh, satu peluang bagaimana uh, kumpulan ini dapat kita gerakkan dan kita ukur kesediaan mereka dalam membuat kerja-kerja sukarelawanan sehingga kini seramai 13000 belia di Johor sudah mendaftar dengan sukarelawan Darul Takzim dan pelancarannya akan diumumkan tidak lama lagi konvoi kemanusiaan bantuan banjir Pantai Timur 2015 yang menamatkan misi di Kelantan hari ini akan diteruskan di Kuala Rompin Pahang. Misi kegergeri itu dijadual pada 16 hingga 18 Januari ini dengan membawa bantuan tambahan berupa dapur dan gas memasak selain keperluan makanan. Pengarah konvoi Khairul Azhar Omar memberitahu penduduk terjejas banjir amat memerlukan peralatan memasak kerana barangan itu musnah ketika banjir luar biasa melanda negeri berkenaan. Konvoi ini juga akan mengambil kira keperluan air bersih untuk penduduk terjejas. Di Rompin kita akan sediakan apa saja kekurangan di dalam misi yang pertama ini. Uh, kita juga merancang untuk membawa tim uh, perubatan lah bersama-sama untuk kita tengok apa yang boleh kita bantu di sana. Beliau memberitahu RTM selepas majlis penyerahan sumbangan bantuan makanan dan peralatan pencucian kepada Jabatan Penyiaran Kelantan di Wakaf Cik Ye yang terjejas teruk akibat banjir baru-baru ini yang turut melibatkan 50 kediaman kaki tangannya di tenggelami air. Sumbangan disampaikan Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik Dr. Ahmad Jalani Muhammad Yunus kepada pengarah penyiaran Kelantan Zulkifli Saleh. Dr. Ahmad Jalani berkesempatan meninjau kesan banjir di seluruh kawasan ini di mana nilai keseluruhan kerugian dianggar mencecah 3.7 juta ringgit. Ia termasuk konti radio Malaysia Kelantan FM, bilik berita, bahagian kejuruteraan dan beberapa bahagian lain yang terjejas akibat banjir pada perayaan Krismas baru-baru ini sekaligus mengakibatkan operasi radio dan televisyen lumpuh selama beberapa hari. Namun siaran radio yang mencatat rating paling tinggi dalam kalangan stesen radio negeri ini kembali beroperasi sepenuhnya pada 1 Januari lalu selepas bekalan elektrik di Wakaf Cik Yeh, Kota Baru pulih sepenuhnya. Baik saudara, bantuan terus disalur meskipun penduduk terjejas banjir di daerah Maran telah pulang ke rumah. Selain bantuan barang yang keperluan, goto royong membersihkan rumah mangsa banjir turut dijalankan Laporannya bersama wartawan Mohan Cina di Maran Pahang. Mohan, silakan dengan laporan anda. Terima kasih kerana penyampai di Angkasa Puri dan Salam Satu Malaysia. Saya masih lagi berada di uh, daerah Maran Pahang uh, di mana ketika ini uh, Putri Amno daripada Putrajaya dan juga daripada kawasan Marat ini sendiri uh, sedang melakukan kerja-kerja uh, gotong -kerja royong membersihkan uh, rumah mangsa-mangsa banjir yang terlibat. Dan selain itu juga uh, saya ingin kongsikan kepada anda uh, iaitu statistik uh, ketika ini iaitu seramai uh, 2,149 mangsa banjir uh, masih lagi ditempatkan uh, di 19 pusat pemindahan dan satu pusat pemindahan setakat ini uh, telah pun ditutup. Angka ini menunjukkan penurunan uh, sejak tiga hari saya berada di sini kerana semalam uh, angka yang dicatatkan adalah 168 mangsa banjir uh, Yang direkodkan sehingga jam 7 petang semalam Dan berbalik semula uh, Aktiviti yang dijalankan oleh Puteri UMNO di sini uh, Kita bersama dengan uh, Adun Luit, uh, YB Cik Nur Hidayah uh, Mohd uh, Syahimi uh, Terima kasih YB Kerana sudi bersama kami hari ini Jadi YB mungkin boleh menjelaskan uh, Kita lihat kebanyakan mangsa banjir ini adalah Golongan wanita, terutamanya golongan wanita Yang mempunyai bayi dan juga kanak-kanak Jadi bagaimana YB membantu mereka Okey Um, kita di Maran ni Especially di Don saya Di Don Lued uh, Kita ada lebih kurang uh, Seribu keluarga Seribu lebih mas, uh, keluarga Dan masa kita ada Dua ribu ke tiga ribu lebih Dan uh, kebanyakan uh, Di kawasan bandar Maran Dan taman-taman yang berdekatan Uh, mereka telah berpin uh, sudah balik ke rumah masing-masing. Jadi sewaktu mereka di pusat pemindahan banjir, uh, kita bantu mereka uh, dari segi uh, kita keluarkan mereka uh, awal ke pusat pemindahan banjir kerana bimbang, kerana ada yang ada baby, yang ada apa anak-anak uh, kecil dan sebagainya, kita utamakan kawan ni dulu lah dalam uh, memindahkan mereka ke pusat pemindahan banjir di belah Sungai Pahang sekarang ni air uh, Banjir masih ada di dun saya ada enam kampung eh yang uh, terputus hubungan uh, yang masih di pusat peminai banjir. kita dari segi wanita yang kita bantu ya eh, uh, untuk barang-barang keperluan uh, semualah ada dari segi pempes uh, kanak-kanak dan ada juga yang dah nak apa mengandung anak bersalin, kita hantar cepat-cepat ke klinik kesihatan uh, yang berdekatan untuk memudahkan mereka ada yang naik bot pun ada yang kita hantar dengan bot bomba dan sebagainya kita hantar awal ke klinik supaya nanti uh, tak menjejaskan orang kata dari segi keselamatan dan sebagainya. Uh, jadi keperluan itu memang cukup uh, begitulah tadi kita lihat cabaran yang dihadapi oleh uh, Puteri UMNO terutamanya adalah membantu uh, terutamanya golongan wanita sebagai apa, menyelesaikan masalah mereka mengurangkan beban mereka dan kita dapat lihat juga di sini uh, Royong sedang jalankan meskipun bangsa banjir telah pulang ke rumah dan seperti yang dikatakan oleh YB masih ada lagi bantuan akan tetap akan disalurkan meskipun bangsa banjir pulang ke rumah. Jadi sekian saja laporan saya daripada Maran Pahal. Kita kembali bersama akan penyampaian dia akan sempurna. Silakan. Baik, Mohan dari Maran Pahang dengan laporan yang telah diberikan, kita teruskan dengan laporan ini. Harga barang mentah dan makanan yang melambung tinggi ketika bencana banjir melanda kota baru Kelantan dalam tempoh dua minggu kini kembali stabil dan mengikut harga pasaran biasa. Ia berikutan, peniaga mula menerima bekalan setelah kebanyakan jalan utama mula dibuka kepada keadaan pulih secara berperingkat. Ia seperti hari-hari biasa di pasar besar Siti Khadijah hari ini. Peniaga mula membuka semula perniagaan mereka selepas pasar berkenaan ditutup hampir 10 hari sejak 25 Disember lalu. Jika sebelum ini peniaga tetap meneruskan perniagaan mereka di kawasan luar pasar. Hari ini mereka kembali ke tapak asal di dalam pasar setelah bekalan elektrik dan air kembali pulih dua hari lalu. Harga barangan juga kembali dijual mengikut harga pasaran selepas mereka terpaksa menggandakan harga jualan akibat kekurangan bekalan. Ya, apa yang Tapi saya beli biasa ya macam saya kala macam pas banjir tu sebelum banjir. Ha, Contoh yang ha. apa harga yang puan beli? Sawi, tu macam-macam tu lah. Harga uh, tu lepas banjir ni lah yang sikit dah Dia naik sikit. Sebabnya di rata banjir ni susah nak isi ni lah. Ini air sakut di rata banjir di... Ha, Macam-macam lah uh, air macam -macam lah ni. Memanglah naik sikit. Barang tu sebab barang payah masuk eh. Hmm. Jadi barang masalah ni tak ada lah. Biasalah tak ada naik dah. Biasalah sebab boleh masuk belakang dah ke. Okay? Uh, barang-barang semua pun boleh masuk belakang semua jadi macam Pakailah barang macam biasa Bekalan semua sekarang dah makin uh, Bekalan lah. tu semua tu semua cukup belakang lah uh, Barang pun tak naik lah Ada barang-barang lah, yang naik hot payah sikit tu naik lah Saya berniaga ni uh, sebelum banjir saya dah ada bekalan sikit uh, So saya teruskan dengan yang bekalan tu lah Yang terbaru ni tak tahu lagi berapa harga Tapi saya berniaga ni dengan harga yang sama Ketika ini 60% peniaga telah kembali membuka perniagaan seperti biasa dan jumlah itu dijangka meningkat minggu depan. Setelah ditutup hampir 10 hari, pasar Siti Katijah Kota Baru kembali beroperasi seperti biasa. Tidak dinafikan ketika banjir melanda harga barangan melambung tinggi akibat kekurangan bekalan. Namun selepas bekalan barangan kembali sampai kepada peniaga seperti biasa, Peniaga juga telah mula menjual barangan mereka mengikut harga asal pasaran. Laporan Fazrik Amruddin dari Kota Baru untuk TV1. Ketika ini lebih 600 penduduk terjejas banjir masih lagi berada di Dewan Sekolah Kebangsaan Muzaffar Shah Alambo Al di daerah Perak Tengah. Ia merupakan angka tertinggi berbanding 8 lagi pusat pemindahan yang merangkumi beberapa mungkin di daerah tersebut. Atika Naim yang berada di lokasi ada perkongsiannya. Atika, silakan. Baik, setakat jam 2 petang tadi jumlah penduduk terjejas banjir di penempatan-penempatan uh, di negeri Perak mengalami penurunan yang agak ketara uh, sejak semalam lagi sebenarnya. Uh, namun di daerah Perak Tengah masih lagi mencatatkan jumlah yang tertinggi uh, di negeri Perak ini. Di mana jumlah uh, penempatan di SK Muzaffar Shah, uh, Alor uh, Lambur Kanan, di Mukim uh, Kampung Gajah, Parit, uh, Bota dan Lambur uh, mendahului 8 penempatan di Mukim game ini. Dan sekarang ini di Dewan SK Muzaffar Shah, saya ingin berkongsi uh, sedikit -se -se lah pengalaman uh, penduduk yang terjas banjir masih berada di sini. Bersama saya ketika ini, Mak Jah ya. Mak Jah, mungkin boleh kongsikan pengalaman Mak Jah. Saya difahamkan dah 12 hari Mak Jah kat sini. Hmm. Hmm. Dah 12 hari, macam -macam. Entahlah apa nak cakap ya. <laughs> 12 hari saya duduk sini hmm. uh, anak macam ni je lah. Goyang-goyang. Yeah. Macam mana Mak Jah berdepan dengan orang kata dugaan dengan ujian ya dengan anak OKU macam ni dengan keadaan susahnya macam ni dan ramai macam ni? Entah apa dekat lagi ya. Hmm. <coughs> dia kalau bangun tidur kan dia goyang-goyang gini. Tapi dia tak kacau orang kan? Ha, tak ada. Kesana, ke tu kesana hmm. dia pergi. Ada bantuan tak yang datang dihulurkan kepada anak? Hmm, ada. Mungkin boleh ceritakan sikit. Bantuan yang bentuk macam mana? Bentuk dia macam mana? Pakaian apa, makanan semua. Ha, itu je lah. Encik jadi dijangka bila pula nak balik rumah tu? Tak tahulah bila nak balik ayuh dalam lagi. tu je. Sepanjang dekat sini memang tak ada jenguk rumah ke macam mana? Ha, tak ada tak ada. Hmm. Anu ah, no, adalah tengok jenguk. Paras uh, mana dah sampai? Tak ini. Oh, sampai lutut. Hmm. hmm. Tak apa Cijah, semoga tabah menghadapi ujian ni Cijah eh. <laughs> Baik itu dia uh, sikit keluhan dan juga pengalaman yang dikongsikan. Uh, semoga kita rakyat Malaysia uh, doakan yang terbaik untuk mereka supaya mereka tabah dan uh, cekal menghadapi ujian daripada Allah Taala ini. Kita kembali bersama rakan penyampai. Tiap kasut beri silakan. Terima kasih Hatika Naim dan Mak Jah uh, di Lampau, Perak. Berat mata memandang berat lagi bahu yang memikul. Itu yang dapat saya katakan di sini. Dan di Pahang, pergerakan wanita AMNO menggerakkan skuad cuci banjir misi sayang bagi membantu mencuci kediaman penduduk yang terjejas banjir. Jasmine Faizal Muda ada butirannya. Faizal? Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Saya kini berada di pusat pemindahan di Institut Kemarin Belia Negara IKBN di Palu Hinai Pekan ini. Dan seketika bersama saya Ketua Pergerakan Wanita UMNO Malaysia Datuk Seri Syarizat Abdul Jalil. Jadi apa khabar Datuk Seri? Alhamdulillah. Ya. Terima kasih kerana bersama RTM. Dan Datuk Seri setakat ini pelbagai pihak tampil membantu penduduk yang terjas banjir termasuk di Pahang ini yang dilihat berlaku sedikit penurunan jumlah mereka terjas banjir. Namun sumbangan dan bantuan tetap diteruskan sehingga hari ini. Jadi apa peranan Pergerakan Wanita UMNO sendiri bagi menghulur menyalurkan sumbangan atau bantuan kepada penduduk terjejas banjir. Okey, uh, kita ada program yang dinamakan ya, Misi Sayang. Uh, Sayang adalah brand wanita Barisan Nasional khususnya wanita UMNO di mana kita jalankan kerja-kerja kemasyarakatan uh, sama ada waktu bencana maupun bukan waktu bencana. Jadi untuk Misi Sayang banjir kali ini, fasa pertamanya uh, kita tentukan di semua pusat pemindahan malah di semua kawasan banjir ada wanita UMNO yang bantu agensi-agensi kerajaan ya. Uh, terutamanya di pusat-pusat pemindahan, kerja mereka di sini tolong bantu untuk memasak, mengemas kini, jaga orang tua-tua, orang sakit, kanak-kanak, orang kurang upaya. Ini saya daripada maklum balas saya dapat memanglah mereka kerja dengan begitu rajin dan komited boleh kata 24 jam. Seawal-awalnya wanita UMNO dah turun dah membantu. Itu pertama ya, di pusat pemindahan. Kedua nya kita telah pun menunjukkan ya, satu stor sayang yang besar-besaran di PWTC di mana uh, wanita UMNO menggembeling ya, tenaga dan sumbangan pertama daripada cawangan-cawangan wanita UMNO di, khususnya di kawasan atau di negeri yang tak ada banjir. Jadi sebab mereka pun nak tolong, mereka tanya saya macam mana nak tolong mangsa banjir di negeri yang tak ada banjir. Saya kata okey, kita buat kutipan sumbangan cash dan juga barangan. Dan Alhamdulillah dalam masa berapa hari kita lancar hari Christmas ya, bertimbun barang-barang yang dihantar sumbangan di PWTC dan kita bekerjasama dengan apa Angkatan Tentera Malaysia. Mereka bantu untuk menghantar barang-barang ini di semua kawasan banjir, menyuci. Ini adalah satu kerja keseluruhan yang amat mustahak sekali. Terima kasih atas komen yang diberikan. Dan Azrael, peranan yang dilaksanakan oleh pergerakan wanita Amanah ini perlu dicontohi oleh semua di luar sana bagi memulihkan kembali emosi penduduk terjas banjir yang amat memerlukan sokongan dan bantuan dari semua pihak. Jadi sekian dulu yang dapat saya kongsikan di akibat paling naik pekan ini. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Faizal dan untuk mendapatkan makluman cuaca kita terus saja ke Jabatan Meteorologi bersama dengan pegawainya Siti Aiza Sanmani. Aiza, silakan. Terima kasih kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Keadaan cuaca semasa pada ketika ini diperhatikan keadaan cuaca hujan tertumpu di kawasan perairan Laut Cina Selatan dengan kelompok awan aktif sedang bergerak ke arah barat dan pada ketika ini keadaan cuaca hujan diperhatikan di kawasan timur Senanjung. Sebelum kita ke ramalan cuaca, kita tinjau juga amaran laut yang telah dikeluarkan. Amaran laut kategori ketiga di kawasan perairan Kondo, Reef dan juga layang-layang serta palawan masih berterusan untuk sepanjang hari ini. Begitu juga amaran kategori kedua di kawasan perairan Pantai Timur Semenanjung, perairan negeri Sarawak, wilayah Persekutuan Labuan juga perairan negeri Sabah masih berterusan juga untuk sepanjang hari ini dan keadaan di kawasan perairan ini berbahaya kepada aktiviti bot-bot kecil, sukan rekreasi laut, aktiviti perkapalan termasuk perkhidmatan feri juga pekerja di pelantar minyak. Untuk sebelah malam ini dijangka hujan yang berlaku pada petang ini akan masih berterusan sehingga ke awal malam. Dengan hujan dijangka masih berlaku di kebanyakan tempat di negeri Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Sementara itu di tempat-tempat yang lain dijangka tidak hujan pada sebelah malam nanti. Sementara itu di negeri Sabah dijangka keadaan cuaca tidak hujan di hampir kesemua bahagian. Begitu juga di wilayah Persekutuan Labuan manakala di negeri Sarawak dijangka keadaan cuaca lembap tertumpu di sebelah barat melibatkan bahagian kucing samarahan Sri Aman, Betung Sarike, Mukah dan juga Sibu. Demikian tadi ramalan cuaca untuk sepanjang hari ini. Untuk mendapatkan ramalan cuaca sehingga tujuh hari akan datang, anda boleh layari laman sesawang kami www.met.gov.my. Dengan itu sekian informasi dari Jabatan Meteorologi, kita kembali semula ke Angkasa Puri. Terima kasih Aiza dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Sumbangan terus dihulurkan penduduk terjejas banjir di seluruh negara dari pelbagai pihak termasuk badan bukan kerajaan NGO. Antaranya Persatuan Penduduk Taman Bukit Jalil yang mengadakan program sumbangan untuk mangsa banjir dan turut mendapat kerjasama para peniaga kabut sil di Taman Berkenaan. sumbangan yang diterima seperti makanan, pakaian dan peralatan rumah. Selain itu kutipan derma turut diadakan. Program julung kali ini juga bertujuan mengeratkan lagi hubungan silaturahim penduduk di kawasan setempat. Tujuan kita mengadakan kutipan untuk mangsa-mangsa banjir ini adalah pertamanya untuk membantu semua mangsa banjir yang ada di seluruh Malaysia dan dalam masa yang sama kita dapat mengumpulkan penduduk-penduduk di Taman Projek Jalil yang mana mereka saya nampak hari ni tak kira bangsa, tak kira bangsa, Melayu, Cina dan India datang membantu. Sementara itu penjual kabut sel di kawasan itu turut menyampaikan sumbangan daripada orang ramai yang membeli barangan untuk disumbangkan kepada penduduk terjejas banjir daripada mereka. Sumbangan yang dikumpulkan terus dihantar ke negeri-negeri terjejas banjir di seluruh negara selepas program ini tamat. Program ini mendapat sambutan menggalakkan daripada penduduk setempat. atas kesedaran kami AJK uh, kawasan Puncak Jalil ni kami buat persiapan ni seminggu dalam seminggu lah untuk adakan apa ni sumbangan untuk bangsa-bangsa banjir seluruh negara walaupun saya di sini tak mengalaminya tapi bila tengok dalam media dalam media surat khabar TV tu jadi ras, uh, jiwa saya ni memberontak untuk memberi sumbangan walaupun sedikit juga kan jadi dengan rasa prihatin sayalah terhadap mangsa-mangsa banjir ini. Inilah sumbangan yang dapat kita sumbang kepada hari ini dan saya amat simpati kepada mangsa-mangsa banjir yang terlibat di kawasan Pantai Timur. Program sumbangan untuk mangsa banjir itu dihebahkan kepada penduduk setempat seminggu lalu menerusi laman Facebook Persatuan Penduduk Taman Puncak Jalil. Rakyat seharusnya menjaga sensitiviti mangsa banjir dan bukannya menyebarkan berita palsu sehingga menjadi viral di media sosial mengenai bencana alam yang melanda beberapa negeri. Ketua Pengarah Penerangan Dato Ibrahim Abdul Rahman berkata sebaliknya, rakyat harus bersatu membantu mangsa banjir bagi meringankan beban mereka. Katanya lagi, Jabatan Penerangan akan bekerjasama dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM untuk membantau, membantu memantau penyebaran berita palsu di laman sosial. Jabatan Penerangan akan memperbetulkan berita palsu berkenaan dan menyalurkan maklumat yang lebih tepat dan terkini seperti soal keselamatan, keadaannya jalan dan juga bantuan yang disampaikan kepada penduduk terjejas banjir. Katanya terdapat sebanyak 13 buah bilik media di lokasi banjir yang menyalurkan maklumat terkini berkenaan keadaan banjir kepada pihak media agar masyarakat mendapat maklumat yang sahih.